Okey, start. Yang pertama ialah kita keluarkan bearing cover. Okey, cara dia mudah saja. Kita ambil screwdriver flat yang kecil, kemudian kita cungkil saja bearing cover tersebut dan kita keluarkan pada sebelah kiri dan juga kanan bearing. Okey, sekarang kita gunakan bearing removal tool atau alat untuk mengeluarkan bearing. Okey, alat ini lebih mudah digunakan untuk press keluar bearing atau extract bearing tersebut. Okey, setelah kita keluarkan bearing, kita tengok saiz bearing tersebut. Kelihatan ditulis 6805 RS. RS tu term rubber seal. Okey, seterusnya kita gunakan CEMA seramik yang saiz yang sama, iaitu 6805. Okey, sebelum kita install bearing, kita keluarkan sebelah kiri bearing menggunakan tool yang sama. Okey, seterusnya kita gunakan bearing tu yang sama juga untuk memasukkan bearing CEMA seramik tadi. Okay, menggunakan tu ni lebih mudah dan lebih safe untuk bearing. Kalau boleh jangan elakkan daripada menggunakan kaedah mengetuk bearing masuk ya. Gunakan tool yang sesuai untuk masukkan bearing CEMA seramik ni. Okey, seterusnya dengan kepada yang sama dan tool yang sama, kita pasang pula pada sebelah kiri bibi.
Okey, seterusnya kita masukkan kembali bearing cover pada kedua-dua belah. Untuk memudahkan masuk, masih menggunakan flat screwdriver. Okey, step yang terakhir adalah kita pasang kembali Shimano crank yang kita buka tadi. Dia slide masuk seperti biasa. Dan seterusnya pasang crank arm sebelah kiri dan gunakan torque 14 Newton untuk mengikat crank tersebut. Okey, untuk CEMA ceramic bearing ni adalah lebih baik setiap 1000 km kita repair balik grease supaya lebih lancar dan juga lebih tahan lama.